Assalamualaikum. Allah mujhe dard ke kabil bana diya, tufa koi kashti ka sahil bana diya, bechainiya samet ke sare. Hai, usyuk betul tengok TV. Sampai abang balik pun buat tak tahu je. Hey, salah ke tengok TV? Bukannya kacau abang pun. Sukatilah nak tengok ke, nak depan ni ke, nak tidur sini ke, sukatilah. Eh, sibuk je lah. Hai, cakap sikit pun marah. Kalau keluar daripada mulut abang tu tak ada yang baik. Ha, adalah tu. Datang beber, adalah benda yang tak tolong tu kan? Adalah tu kan? Yalah, yalah. Kalau abang salah, abang minta maaf lah. Alahlah nak panjang-panjangkan lagi. Memang tak payah panjang-panjangkan. Pendekkan aja. Bising aja. Tapi minta tolong sikit boleh kan? Ha. Adalah tu dah cakap dah. Kalau balik tak membebel ada minta tolong tu. Nak tolong apa? Bukan berat sangat pun. Minta kopi je secawan. Ha? Dah lama tak rasa air tangan awak. Nak minta tolong buat kopi? Mengada-ngada macam tak boleh buat sendiri, macam dapur tu jauh benar. Pergilah jalan sendiri, macam payah sangat mengada-ngada. Boleh pun jalan, mengada-ngada. Waalaikumsalam. Ya, nak duit ke tu? Eh, takkanlah. Salah ayah telefon. Tak boleh tak? Tak salah. Tapi ayah kalau telefon memang tak ada benda lain lah. Bukan minggu lepas orang dah bagi ayah duit ke. Tak cukup ke? Eh, selama ni ayah telefon kamu memang minta duit je ke? Eh, selama ni ayah telefon bukan sebab duit ke? Ayah ni orang tengah kerja lah ya. Banyak kerja ni. Macam-macam lah masalah. Ayah nak apa ni? Cakap lah. Haa. Ayah tak ada apa sebenarnya, nak tanya khabar kamu je. Lepas tu bila nak balik? Lama kamu tak balik. Kalau kamu balik kita bolehlah makan sama-sama. Ha, ajak eh. Hai, ayah. Rasanya ayah faham kot. Anak ayah ni tengah sibuk ayah. Orang sibuk ayah faham tak? Orang kalau orang nak balik nanti orang telefon ayah lah. Ayah tak payahlah sibuk-sibuk nak telefon orang. Ayah faham tak? Orang sibuk. Hai, marah betul lah si Ajak ni. Tanya khabar je pun. Lepas tu tanya bila nak balik. Kalau balik, boleh nak makan sama. Kan? Padan dengan muka. Tak ada penyakit, cik penyakit. Dah tahu budak tu sibuk yang telefon tu buat apa. Nanti dia tak sibuk, dia telefon lah balik. Ha, kan dah kena. Allah. Ya. Aku daripada tadi perhatikan kau. Apa yang kasar sangat cakap orang tua macam tu? Tak elok lah kan, pasal diorang ni call kita bukan nak apa. Kadang diorang rindukan kita, nakkan perhatian kita. Itu je, tak ada apa pun. Eh? Ni jangan lupa siapkan malam ni. Oh, jap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, SD. Jemput duduk. Yalah, kejap, Mam. Kak, kopi roll satu, Kak. Saya tengok abang daripada tadi mengancang-ancang air. Macam ada masalah. Eh, tak ada apalah, SD. Tak ada apa. Alah, abang. Abang dan saya ni bukan sehari dua kat kejiranan ni. Dah lama dah. Kita pergi kuliah sama-sama. Kita sembahyang Jumaat sama-sama. Jogging pun sama-sama. Saya tahu ni mesti ada masalah ni. Baik, Pakcik. Dua air sampai. Makcik, ya. Macam ni, SD. SD pun tahu kan, saya sentiasa buat yang terbaik untuk keluarga saya dan diri saya sendiri selama ni kan. Apa yang saya tak buat semua. Tapi
Itulah isteri saya tu. Meninggi suara dengan saya. Anak saya tu pula saya suruh dia balik aja. Dia marahnya saya. Tak tahulah saya tak pernah miss tau berdoa tiap-tiap kali lepas solat. Tapi kat mana silap saya ni? Apa yang belum saya buat lagi? Sebenarnya kalau saya cakap dengan siarap bang, janganlah terasa pula. Ini pandangan saya. Apa pula nak terasa hati apa dia? Abang dengan saya kita sama-sama kan. Daripada dulu kita membangunkan masjid sama-sama. Kita buat program sama-sama kan. Buat program kuliah, bantuan ke masyarakatan macam-macam lagi. Tapi saya perhatikan ada satu benda lagi yang abang kita buat. Apa dia yang saya belum buat ni? Korban. Korban. Korban ni saya tengok setiap kali jemaah kita ni volume-volume masuk bahagian korban, ada ambil seko dan ambil macam-macam bahagian kan. Dua bahagian, tiga bahagian. Saya tengok abang tak pernah join. Betul-betul bang, kalau ikutkan korban ni kalau di segi hukum, kalau ikut mazhab Syafi'i, hukumnya sunat muakkad, sunat yang dituntut. Tapi kalau ikut mazhab Hanafi, hukumnya wajib bagi mereka yang mampu. Dan malahan bang, maksud korban itu sendiri adalah qaribah, iaitu mendekatkan. Manalah tahu dengan abang join korban ni dapat dekatkan lagi dia abang dengan Allah. Mungkin boleh selesaikan semua masalah-masalah abang. Saya tahu tu SD. Cuma itulah, saya memang nak buat korban. Cuma setakat ni saya belum mampu lagi. Mahal kan korban? Bang, mahal ni bukan lagi alasan. Sebagai contoh, abang tengok apa yang telah dilaksanakan oleh Yayasan Budi Ihsan Malaysia YBIM. Bukan mahal pun. YBIM? YBIM ni dia buat korban. Dua dalam satu. Dua dalam satu? Macam mana tu? Dua dalam satu ni maksudnya setiap orang masuk aja bahagian korban ni, sebahagian daripada yang untuk korban di luar negara juga akan ditarik sikit untuk disumbangkan untuk korban asnaf di dalam negara kita. Jadi mana luar negara dapat, dalam negara pun dapat, dua dalam satu. Serampang dua mata ya. Bagus juga tu. Tapi tak mahal ke Ustaz? Macam mana nak cakap mahal Pak? Kau tengok satu ekor lembu baru RM2,730. Satu bahagian RM390. Murah bang. Yalah, tak mahal sangat kan? Macam mana cara tu nak join tu? Alah bang, sekarang ni semua online ya bang. Cuba SD tunjukkan macam mana. Okey, macam ni bang. Sedada ni bila dah dapat membantu mereka-mereka yang memerlukan melalui program korban YBIM ni. Alhamdulillah. Hmm.
Abang, jomlah kita minum dulu. Eh, tak apalah abang nak minum dah tadi dengan imam masjid masa solat Aidil Adha tadi. Jomlah bang, dah lama dah kita tak minum sama-sama. Minum dulu eh. Eh, tak payah. Abang nak pergi ni buat korban ni. Bang, malam tadi kan saya mimpi saya mati ya bang. Badan tu rasa panas sangat. Habis terbakar badan saya semua bang. Tengah saya macam tu saya nampak abang. Abang macam lambai-lambai nak tolong saya. Saya jerit panggil abang tapi abang makin jauh. Masa tu tak ada siapa pun yang tolong saya bang. Abaikanlah Mon. Benda ni mainan tidur je. Tak bang. Saya rasa tu bukan mimpi biasa. Mungkin semua sebab salah saya selama ni. Saya mengaku abang. Saya bukan seorang isteri yang baik. Saya selalu melawan abang. Saya tak benar dengan cakap abang. Saya melawan abang. Abang baik sangat abang. Abang sabar aja dengan panggil saya selama ni. Saya minta maaf. Saya janji dengan abang saya takkan buat macam tu dan saya takkan melawan abang lagi. Saya janji abang. Alhamdulillah. Tak sangka pula mimpi tu bagi kesan pada Mum. Tapi Mum sebenarnya mungkin abang pun ada salah juga. Tak nasihat, tak ada guide Mun betul-betul kan selama ni. Tapi yang penting sekarang ni Mun dah sedar. Tu dah lapang dah dia abang. Tak apalah Mun. Yang lepas tu lepaslah di hari baik, bulan baik ni kita mulakan buku baru. Ni abang nak bagi tahu ni. Abang dah join korban dengan YBIM. Ha. Dan juga join korban dengan tempat kita ni. Mudah-mudahan murah rezeki kita. Amin. Amin abang. Amin. Abang pergi dulu ya. Abang jaga diri baik tau. InsyaAllah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Love you. Love you too. Abang, abang. Saya sayang abang tau. Ya. Kenapa balik tak begitu? Sebenarnya orang nak minta maaf ayah. Sebab hari tu orang tinggi suara kat ayah. Sepatutnya orang tak patut pun tinggi suara kat ayah. Tapi masa tu orang tengah serabut ya, sebab tu orang tinggi suara. Orang minta maaf ya. Tak apalah ajak. Ayah dah lama maafkan kamu. Sekarang ni yang penting kamu balik. Ayah seronok sangat kamu balik. Nanti kita boleh makan rendang mak kamu masak. Mak masak rendang? Ni, ayah nak pergi melapah ni korban. Nak ikut tak? Eh, mana ada orang melapah pakai macam gini ya? Eh, aku rasa tak boleh. Tapi ayah tanya SD. Boleh je. Eh, boleh ke? Boleh. Adakah orang melapah macam ni?